Good morning, assalamualaikum. So inilah chapter terakhir, chapter 4 ni. So sebelum ni chapter 3 tu just introduction pasal vector lah. This one is the vector calculus eh. Okay, so dalam this slide saya akan terangkan tentang skala field and vector field. So apa bezanya lah antara kedua ni. Dan saya akan masuk tentang directional derivative and gradient. Ada lagi satu tu normal vector adalah sedikit lah info. Okay, skala field ni, so if every point of a region of R of a space is associated with a scalar quantity, is a scalar function and a scalar field is said to exist in the region R. For example, temperature, potential, etc. Okay, skala field ni yang actually kita biasa kita guna lah. Okay, so awak nampak lah. Atau tak ni apa? Di counter kan? Saya tahu kan? So, bila counter ni kita buat dalam bentuk 3D ni, ini macam cipta wah sikit lah So, dia akan jadi bentuk yang beginilah. Awak tahu kan? Di sini paling tinggi lah. Tengok 9,500. Ini paling tinggi 10,500. So, yang merah ni is the highest lah Paling tinggi diikuti dengan yang rendah-rendah ni lah. Ini sebenarnya termasuk dalam skala field. Okay. Contohnya ni this one temperature So, the warna kuning ni paling tinggi lah. Ni sebenarnya tangan manusia. So, biasa suhu badan kita dalam 30 lebih lah. Sampai 33.4 Okay. Dan yang membaluti tangan ni yang lebih suhu sejuk. Sebab tu kalanya lebih menghampiri ke warna purple. Kalau awak tahu sebenarnya ini ada tangan manusia yang memegang ular. Ular biasa garam sejuk lah. So, macam tu lah So, yang warna hitam ni sebenarnya ada satu video yang biasa saya tunjuk dalam kelas lah tentang skala field. Tapi dalam video ni saya tak boleh nak tunjukkan lah. Saya akan buat video yang berasingan. Sebab bila nak publish kat YouTube ni, kita tak boleh publish video orang. Okay. Itu masalahnya lah Okay, vector field ni mungkin yang agak baru bagi awak. Dia sebenarnya macam skala field, dia tak bergerak Dia statik lah. Kalau vector field, contohnya di sini mana awak nampak dia berlaku pergerakan. Biasa guna untuk macam arah angin, macam tu lah. Okay. So, if every point of region R of space has associated with a vector quantity, so tadi ialah skala quantity lah kan, is a vector function and vector field is said to exist in the region R. Okay. For example, force, force pun the arahan. Biasanya kita belajar force dia mengandung satu arah kan, arah kiri ke arah kanan bawah ke apa kan. So, ini termasuk dalam vector field lah. Acceleration, velocity dan sebagainya. Okay. So, nampak tak? Apa beza antara skala field and vector field? Okay. How to graph the 2D vector? So, kita belajar tentang vector. Kita macam mana kita nak grafkan dia? Kalau nak buat skala graph untuk skala vector, skala field, saya rasa student semua dah tahu kan macam mana nak buat. Okay, saya baca dulu First, kita need to plot several vector in the vector field by selecting x and y values in the coordinate plane. Okay, sometimes it's helpful to plot several vector with the same magnitude. Maksudnya lagi banyak tu buat, lagi membantu. Contoh yang macam gambar ni, ini dibuat daripada banyak vector ni. Tapi kalau nak buat secara manual ni, pengsan. So graphing software is very helpful. Banyak sebenarnya graphing software yang boleh membantu kita nak cari vector field ni lah. Dia akan lebih membantu. Okay, yang ni saya tunjuk secara manual dulu macam mana kita nak buat skala field ni Okay, sketch the vector field FSY. Okay, sekarang ni dia bagi dia punya vectornya I dan J. Okay, dia boleh tulis sama ada bentuk begini ataupun bentuk yang begini. Maksudnya sama Kalau tengok chapter 3 tu ada setengah video tu dia guna bentuk ni atau guna IJ. Okay, boleh mana-mana boleh. Okay, then first kita ambil several point. Contohlah ambil negatif 2, 0, negatif 1, 0 ke apa ke.
Contohlah saya buat satu. Okay, macam ni lah. Lipat si X, lipat si Y contohnya. Okay, kita imagine di sini untuk X, ini untuk Y lah. Okay, kita ambil satu, negatif 2, 0. So, ini satu, ini 2 lah. Okay, so titiknya kat sini. Okay, so dia punya vektornya IJ tadi tu. So, dia akan bergerak ke kanan satu. Saya rasa saya guna, kita guna warna lain sikit lah. Dia guna warna biru ke. Dia gerak kanan satu. Ok, lepas tu dia gerak ke atas satu. So vektornya ialah, saya lukis vektornya color orange. Ni vektornya. Ok, so dia masukkan dengan IJ ni ialah pergerakan dia. Tapi yang kita nak carinya vektornya, itu yang arah warna orange ni. Ok, so kita, contohnya saya ambil negatif 1, 0. So negatif 1, 0, titiknya di sini lah. Negatif 1 ya. Negatif 1, negatif 2. Ok, so dia akan bergerak ke kanan 1 dan ke atas 1. Ok, so dia arahnya arah sini. Ok, lagi banyak buat, lagi bagus lah. Tentu titik 0, 0, ulang balik naik atas ni, so dia akan jadi ok. Then 1, 0 kat sini tu boleh ulang balik ni naik atas ok. Apa lagi, negatif 2, 1 tu yang terakhir kat sini, negatif 2, 1 di atas sini lah. So kita arah sini atas. Ok, so dia naik atas. Tapi kalau awak nak nampak vektor ni lagi banyak, maksudnya kita buat lagi banyak titik lah. Lagi bagus kalau kita pilih satu titik di sini, titik di sini, titik di sini. Cuma lagi banyak nak buat lagi pengisian lah. Itu maksudnya tadi. Dan kita boleh draw grafnya. Ok, so saya padam dulu. Grafnya beginilah. Okay, so ni vektornya semua ni ialah arah sini. Semua arah ke sana. Okay, boleh faham macam mana nak melukis graf untuk vector field ni. Okay, saya tunjuk lagi satu contoh. Macam mana kita nak lukis kalau dia ada X dengan Y. Kalau nampak dekat sini lah X, Y. Ok, kalau nak buat ni, lagi baik kalau kita buat satu table macam ni. So kita boleh nampak bila X kosong, Y kosong, dia akan jadi kosong. Ok, kita masuklah nilai X ni kosong, maksudnya kat sini lah. Okay, dia daripada equation yang atas ni, okay, dia pergi sini, kita akan dapat kosong, kosong lah. Okay, okay, dia kita pilihlah beberapa titik lain. So macam titik ni, kita tunjuk. Kita boleh assume berapa nilai sekalipun terpulang lah pada kita. Tapi nak assume tu, ok, sekejap saya lukis dulu satu graf. Kalau bila awak nak assume tu, pilihlah satu point di bahagian sini. Contohnya titik di sini ke, titik di sini ke. Boleh juga pilih satu titik di paksinya ke. So kita boleh nampak vektor tu sebenarnya pada keseluruhannya arah mana. So pilihlah macam tu. Paling basic yang ada yang ni lah yang saya tunjuk ni. Boleh juga satu titik di tengah pun ok juga. Okay, so this one dia just masukkan dalam equation atas. Kalau pada titik 1, 0, bila dia masuk akan dapat X ni 1, Y ni 0 lah. Dan berikutnya sampailah ke bawah yang dia buat tu. So macam mana kita nak lukisnya? Okay, saya guna warna yang sama lah. Okay,
So pada titik kosong-kosong, dia pun kosong-kosong juga di belah sini. So dia tak bergerak lah, dia macam tu lah. Ha, macam tu. Titiknya tak bergerak. Okay, pada titik 1, 0, contohnya lah di sini lah. Plane 1. So dia bergerak ke kanan 1, ke atas 0. Maksudnya dia akan bergerak 1 ke kanan, atas tak bergerak. Semua vektornya ialah arah sini. Okey, nampak tak? Okay. Kalau pada titik 1, 1, dia bergerak ke kanan 1, ke atas 1. So, vektornya arah sini. Okey. Kita boleh ulang balik. Untuk titik 0, 1, 0, 1 patut sini. Dia ke kanan tak ada, tapi dia ke atas ada. Sudah arah sini. Okey. Apa lagi nak buat? Negatif 1, 1. So negatif 1, 1 sini lah. Okey. So dia ke kiri 1. Kita tengok sini. Negatif 1 ke atas 1. So vektornya arah sini. Okey, kita ambil last point ni. Negatif 1, 0 kat sinilah patutnya. So dia gerak ke kiri 1, ke bawah tak ada. Atau kat daerah sinilah. Boleh juga kalau buat titik ni. Buat titik ni apa? Negatif 1, 1 lah. Buat negatif 1, negatif 1. Masuklah, mesti dapat negatif 1, negatif 1. Okey, maksudnya dia akan gerak satu ke sini, satu ke bawah. Okey. So vektornya macam nilah. So awak akan dapat, saya erase all dulu. Ini bentuk dia. So vektornya daripada pusat ni, dia bergerak ke arah semua arah lah. Nampak ya? Okey, lagi cantik kalau kita buat pada point ni. Adakah dia gerak ke sini juga? So, lagi banyak vektor, lagi banyak dia menggambarkan. Lagi banyak vektor pula, lagi banyak point, lagi banyak dia menggambarkan macam mana vektor field tu. Okey, nanti try buat dalam latihan saya tu. Kalau tak tahu nanti awak boleh tanya, nanti biasa sudah akan tanyalah kat situ. Okey. Ni saya dah masuk directional derivative lah. Okey, in chapter 1, kita ada calculate rate of change. Kita guna partial derivative, tapi dalam vector kita guna directional derivative. Lebih kurang macam tu lah. Okey. So ini kalau yang dululah, dalam single variable. Dalam multivariable, this one is formula. Kita guna formula aje. Dia punya, dia guna ni, ni sebenarnya partial derivative, tapi kita terapkan dengan unit vector. So kita akan dapatlah directional derivative. Okey, saya tunjukkan satu contoh, macam mana kita nak cari directional derivative ni untuk satu surface. So this one satu surface lah, macam mana rupa surface je. Nanti saya tunjuk je lagi. Okey, pada point 0, 1, in the direction of unit vector. So dia dah boleh sini, ni ialah arah vector ni lah. So macam mana nak kiranya, kita just guna dia punya formula dia. Okey, so formula dia ialah du lah, directional derivative du lah. Okey, for the function di sini ada dua, just dua je dia punya formula ubah, iaitu sy lah. Okey, so first kita kena buat dia punya partial derivative to fx. Okey, dan kita buat fy. Okey, kalau ada z, fz lah jadinya kan. Kemudian kita akan darabkan dengan vektor ni lah. So vektor pada i dengan j saja. So u1 u2 lah, macam tu lah. Okey, so kita differentiate pada fx. So awak nampak sini ln 2 tambah x kuasa 2. So kat situ ada 2x lah. 3y tak ada kosong lah. Sudah ada ln. So kita kena bahagilah dengan yang dalam kurungan tu. Okey. Ni untuk vektor i. Okey, vektor i.
Dan FY ni kita differentiate pada Y, kita akan dapat 3 lah. So loan sama juga, kita akan dapat yang bawah ni lah. Okay, ini untuk vector J lah. So kita akan darab dengan unit vector yang diberi, iaitu 1.2 ni lah untuk vector I. Okay, campur dengan 1.2 vector J. Okay, guna formula saja. Cikgu 3-4 ni banyak guna formula ya. Okay, okay, dan awak darab lah. Kita akan darab I dengan vector I lah, J dengan vector J. Tu memang dia punya hukum alam lah. Jangan tiba-tiba awak darab vector I dengan J pula, nanti yang bingung jadinya. So kalau kita darab I dengan I, awak darab lah ni dengan ni lah. So awak darab dengan ni lah. Okay, secara kesimpulannya, kita akan dapat lah 2X tambah 3. Okay, bahagi dengan, okay, kedua-duanya ada pucuk 2 kat bawah ni. So saya just menyimpulkan lah, 2 tambah X kuasa 2, okay, tambah 3Y lah. Okay, bila saya dah darab I dengan I, J dengan J, so saya tambah. So inilah jawapannya. Kalau tak faham, tanya lah nanti ya. Dan dia nak pada titik 0.1, maksudnya dia nak titik yang ni X, maksudnya X ialah 0 lah, Y ni lah 1. So kita masuk je lah dekat tu. X nya 0, okay, di sini 0 lah. Okay, 0.2 nak tulis, boleh juga 3.1. Okay, so kita dapat rasional derivatifnya ialah 3.5.2 lah. Nak tulis macam ni boleh, nak tulis perpuluhan pun tak apa, sama je. Okay, okay, saya tunjuk. Beginilah. Okay, kita dapat lah dia punya, ini jawapannya lah. So ini dia cuma penggunaan je, tapi dari segi illustrationnya macam mana. So illustrationnya, kita tunjuk dekat sini. Ni, okay. So ini saya dah masukkan kita punya equation dekat sini, iaitu ln 2 tambah X kuasa 2. Ini boleh ubah-ubah. Ini sebenarnya kalau awak guna ni, awak boleh check awak punya final answer betul ke tak. Cuma this one dia tak ada tunjuk jalan kira lah, tapi awak kena faham basic jalan kiranya. Ok, so ln, ni dia punya equation, awak nampak kat function sini. So yang warna surface ni warna biru ni lah, boleh nampak. Saya boleh pusing-pusing ni kan. Tu dia punya surface ni lah. Ok, dan soalan tadi dia minta pada titik X kosong, Y satu. So kita adjust sikit kat sini, sebab X ni ialah kosong. Awak adjust lah sikit ya. Dapat pun. So awak nampak titik yang mana satu ni? Yang ni titik yang mana, yang ni P tu. Okay, pada kosong satu. Okay, so bila 0.1 tu dia temukan pada surface yang warna biru tu, dan vector U ialah 0.71. Ni awak nampak 0.71 ni sama dengan tadi 1 bagi punca 2. Awak klik guna kalkulator, awak dapat 0.71. so dia sama kat situ lah. Maksudnya yang warna merah tu, anak panah warna merah ni, itu ialah arah vector untuk soalan ni lah. Boleh ubah-ubah. Kalau nak ubah boleh, nak ubah angle lain pun suka hatilah kan. Dia pusing langkah kat situ. Macam tu lah. Tadi berapa tadi? 0.71 kan. So angle tadi 45 darjah. Kan, okay, dapat. So kita akan dapat jawapannya. Dia bagi jawapan kat sini,
0.42 dia punya direction derivative. So 0.42 ni I'll compare dengan jawapan tadi, samalah eh. So di semua dalam bentuk puluhan ni tadi itu kita buat bentuk pecahan mana-mana pun boleh eh. So itulah dia maksudnya ya. Sebenarnya kita nak cari ya. Direction derivative ni garisan yang putus-putus ni ataupun garisan hitam ni, nampak tak? Dia punya kecerundang yang kita nak cari. So direction derivative ni bagi saya sebenarnya dia kecerundang juga. Ha, okay, gradient juga sebenarnya maksud dia. Eh, selain nak guna direction derivative ni, dia ada lagi satu macam alternatif. Eh, kita panggil dia sebagai gradient. Ha, tu tajuk yang selepas ni lah. Okay. Okay, ni contoh yang kedua. Dah terkeluar tu jawapannya. Nak, tapi dia sama je lah macam tadi eh. Cuma tadi tu ada XY saja. This one ada XYZ lah. Ha, okay, pada titik pun ada tiga titik. XYZ, direction vector, and this one direction vector. Okay, so dia bagi sini direction vector. So, nampak sini A. So, A ni kita kena divide by magnitude baru kita dapat unit vector. Ha, ni dia punya syarat ni lah eh. So kita akan bagi divide by magnitude, kita dapat lah ini dia punya unit vector dia eh. So sama macam tadi, kita akan buat partial derivative untuk fx, fy dan fz lah, sebab kita ada 3 pun boleh buang dan dengan unit vector. So ada 3 lah eh. So ni f partial derivative untuk fx, fy dan fz kita darabkan dengan unit vector. So I darab dengan I lah, maksud this one darab dengan ni, tambah dengan ni, darab dengan ni, tambah dengan ni, darab dengan ni. So awak akan dapat inilah jawapannya. Boleh eh, kalau saya tak tunjuk yang kira sebab dia sama macam tadi, cuma tadi 2 pembeli ubah, yang ni ada 3 pembeli ubah. Okay, then kita boleh kita dapat yang ni, kita just masukkan dia punya pointnya ialah pada 0, 1, -1. So kita masukkan point dia punya partial derivative dia yang ni eh. So kalau awak boleh guna yang tadi saya tunjuk dalam website tu, cubalah masuk equation ni, masuk point ni. So awak akan dapat mana satu line yang direction derivative yang dia nak cari tu. Okay, tadi kita dah tengok tentang directional derivative. So yang ni saya terangkan pula tentang gradient. Okay, so sebelum ni dalam just 2 pembeli ubah iaitu SY, ni dia punya how to calculate the gradient lah. Okay, dan kalau kita ada 3 pembeli ubah, inilah eh macam mana kita nak calculate gradient ni. Okay, okay, find the gradient of scalar function. Ini untuk scalar function lah. So kalau scalar function dia simple je, just okay, partial derivative untuk fx eh, bila kita differentiate to x kita akan dapat 2 plus y. Okay, betul kan? Then untuk vector j kita buat just partial derivative untuk y, kita akan dapat x lah, ni semua akan jadi kosong campur dengan x. Okay, itu untuk skala function eh, tapi kita nak fokus on the bagaimana beginilah eh, apa gunanya gradient eh. Gradient ni kita boleh guna untuk cari unit vector eh. Kalau soalan tu tak diberi unit vector eh, contoh dia nak minta awak calculate directional derivative tapi unit vector ni tak diberi dulu eh, kita boleh calculate tapi kita kena cari gradient dulu. Okay, so kita akan ada satu surface eh, this one dia punya surface nya eh, bolehlah awak guna yang masih tunjuk kat website tu supaya lupa surface nya. Okay, okay, increase most rapidly at point. So this one dia bagi point nya inilah, given this point. Okay, this one extra lah, find the rate of change eh. Tapi yang kita nak nak cari eh, purpose yang main purpose kita nak cari ni vector. So macam mana kita nak buat dia eh, kita akan cari dia punya gradient dulu lah. This one dia punya gradient eh. So gradient ni lah partial derivative untuk x untuk vector I campur dengan partial derivative untuk y lah untuk vector j. Okay, okay, so this one ada just 2 je dia punya vector, I dengan j, iaitu sy. So bila kita cari partial derivative untuk x, kita nampak sini 4x kuasa 3. So 3 dalam 4 kita akan dapat 12. So dia akan jadi x kuasa 2, y ni just kita maintain lah eh, y kuasa 2 ni untuk vector I. Dan partial derivative untuk y, sini kita dapat y kuasa 2, 2 dalam 4 sama dengan 8.
x kuasa 3 just maintain dan kita akan dapat y. Okey, ini dia punya gradient ni lah. Okay. Daripada titik P iaitu negatif 1, 1 ni dia beri. Okey. So dia punya gradient ni, kita boleh masukkan nilai x dengan y tu. Okey. Sebelum kita masuklah. Okey. X tu kita masukkan nilai negatif 1 lah, negatif 1 kuasa 2. So untuk vector I campur dengan, ok, vector J. Ok, dan dah akan klik lah macam biasa. Kita akan dapat dia punya, ok, beginilah. Okey, bila kita dah calculate ni lah. So kita nak cari unit vectornya. Ni macam sama macam A tadi. So macam direction of vector. So kita akan buat dia okey. Kita bahagi dengan magnitude dia. Okey. Saya macam example 2 tadi. So ni kita akan dapat 12 kuasa 2 lah, tambah dengan sini negatif 8. So kita tulis juga negatif 8 kuasa 2. Ok, so bila kita buatnya kita akan dapat so bawah ni akan dapat 14 13 ya. Ok, so kita nampak ni kita boleh simplify, kita boleh buang 4 ni di sini. Kita akan dapat atas ni 3i lah, bagi dengan square root 13. Ok, so kita dah dapat lah, ini jawapan dia untuk yang unit vector. So bila dah dapat unit vector ni, darab dengan surface tu, kita dapat lah direction and derivative ni. Ok, dan soalan ni minta rate of change in that direction. Just so nak cari rate of change in that direction. Ok, kita guna ni. Ok, kita just buatkan dia tadi. Nak cari rate of change macam ni je. Ni magnitude je ni. Ok, so kita dapat lah macam tadi, sama je. Ok, ni this one the rate of change je. Ok, boleh faham? Ok, dan last sekali ialah normal. Ok, so ni this one just guna formula je. Find the unit normal vector. Dalam buku dah ada gambar dia, tapi saya lupa nak masuk sini. Tak apa, nanti saya boleh masukkan kemudian. Ok, find the unit normal vector of plane. Ni dia bagi plane at point this one lah. Ok, ni x, y dan z lah. Ok, so macam mana kita nak buatnya? Kita perlu rearrange dulu. Maksudnya kita rearrange this equation, kita akan dapat 4z kuasa 2 yang sebelah kanan tu kita buat kuasa sebelah kiri lah, 3y kuasa 2. Ok, dan ni negatif kita akan dapat x kuasa 2 lah. Ok, sama kosong. Ok, apa kita buat sini? Sebab kita nak cari dia punya apa nak kata, pasal derivatif ni lah. Dan kita nak cari fx pasal derivatif untuk I. Betul dah habis pula ya. Ok, pasal derivatif untuk Y dan pasal derivatif untuk Z. Ok, untuk vector ok lah. Ok, so kita nak buat dia, kita akan dapat, so equation tu awak differentiate to Y, kita akan dapat kosong kosong dan belakang ni 2X lah sebab X kuasa 2. Ok, ni kita akan dapat silap sikit, 6Y untuk vector J. And last sekali
kuasa 2, 4z kuasa 2 tu kita dapat 8 lah, 8z. Ni untuk kereta. Okey. Okey. Dan kita masukkan kalau daripada titik point yang dia bagi tadi tu, maksudnya kalau ada 2, 4, 7, 11 lah ni. Okey, kita masukkan, kita akan dapat 2 kali 2, 4 lah sini. Itu beta J. 6 kali 4 24 J. 24 untuk beta J. Okey. Dan 8 darab 7, 11. Nak darab, darab boleh. Kalau semua darab, tulis lah macam ni. Boleh juga. Okey, di semua untuk beta. Okey. Okey, dan kita cari dia punya magnitude dia. Bila cakap magnitude ni, memang dia punya formulanya ialah square root tu lah eh. Maksudnya 4 kuasa 2 eh, tolak ataupun nak kena tolak, kena tambah tu lah. Tambah negatif 2.4 kuasa 2 tambah dengan 8 punca 11 kuasa 2, dia kata square root. Ni kalau untuk element itu memang macam ni lah formula dia. Okey, dan awak masuklah dalam kalkulator awak, awak kira awak akan dapat 36 lah. Okey, dia nak cari normal, kita just guna formula. Bisa guna formula saja, iaitu delta F bagi dengan magnitude. Okey. So awak just bagilah, tadi kita dapat 4. So 4/36 lah. Nak simplify pun boleh nampaknya ni eh. Okey, tolak dengan tadi 24 bagi dengan 36. Okey, this one untuk vector J. Dan last sekali lah 8/11. Okey, bagi dengan 36 untuk vector. Okey. Okey. Itu je eh, macam mana kita nak calculate untuk unit normal ni. Saya ada jawapan dekat sini. Oh, tak ada. Sorry lah. Tapi tak apalah. Jawapannya tiada di sini. Ada. Lupa pula. Okay, so unit normal ni just simple saja, kita guna this formula. Okay. Okay. This one dia punya individual work lah. Individual work. Okay, ni try buat eh. Tempat soalan ni mula lukis vector field ni. Yang ni biasa student banyak tanya ni eh. Tak faham buat, tanyalah eh, saya akan terangkan. Then cari direction derivative, gradient, dan last kali cari unit normal vector. Okay, tu saja untuk video kali ni. Terima kasih.